Assalamualaikum, saya Lina. Saya excited sangat tunggu Cikgu Yati untuk bawa Easy Pen. Sebelum ni memang sakit lutut sangat-sangat. Sampai nak diri tak boleh, tapak kaki sakit, lutut bengkak, habislah nak malu nak cakap, nak buang air pun, nak duduk pun tak boleh. So excitednya Cikgu Yati datang pakai Easy Pen ni. Menakjubkan, memang best-best sangat. Saya dah boleh lama, boleh lipat, boleh cakung, boleh apa lagi, boleh berdiri separuh macam ni, boleh angkat kaki dan sebagainya. Melompat pun rasa-rasa boleh kot, tapi malulah. Tapi memang best gila-gila. Thanks. Tadi Kak Lina kan kata apa, tak boleh angkat kaki dekat situ kan? Tak boleh angkat kaki dekat peti ais. Tendang peti ais. Peti ais lah, kita tengok peti ais lah. Tengok dekat peti ais ni. Ha, ni peti ais dia. Tadi dia memang buat tau. Sama tinggi tak? Sebelum ni kalau tak pakai, memang sakit gila-gila. So, nak tunjuk ni, boleh angkat ke tak boleh angkat, just you all tengok. Satu, dua, tiga. Oh, sebelum ni Kak Lina tak boleh angkat. Tak boleh angkat macam tu? Yes, tak boleh angkat langsung. Ya, memang sakit Allah. Sangat lutut-lutut ni. Kalau angkat pun mau tendang ni peti ais ni. Sekarang dah boleh angkat kiri, kanan semua dah boleh angkat. Saya pun terkejut sebab apa? Sebab baru berapa minit je pakai seluar ni kan? Just boleh angkat semua, tak ada sakit langsung. Subhanallah. Memang best lah. Thank you Cik Riyati. Excited tunggu you sampai malam-malam sini. Sampai sesak satu jam. Best sangat. Okay. Okay Kak Lina, terima kasih. Bye.